Aman Palestin. Sebuah pertubuhan bukan kerajaan yang ditubuhkan pada 2004 bagi mencetus kesedaran umum mengenai penderitaan rakyat Palestin dan memberi bantuan kemanusiaan sekali lagi menyahut seruan korban sempena bulan Zulhijjah ini. Selama 10 hari, Aman Palestin membawa pasukan sukarelawannya menerusi program Rehlah Jejak Salahuddin Al-Ayubi menyusuri tiga negara iaitu Jordan, Syria dan Lubnan. Bermula 2 hingga 11 Disember, rehlah atau perkelahan ini menyingkap kesan perjuangan Salahuddin Al-Ayubi terhadap penduduk Palestin sehingga kini. Ia juga membawa misi sumbangan korban Aidil Adha yang diadakan di kamp pelarian Palestin di Lubnan. Kru TV9 yang turut serta berpeluang melihat kesan sejarah Islam dan perjuangan Salahuddin antaranya kota Kerak, kota Shuba dan kota Ajlun di Jordan di mana pejuang Islam ini bertahan menentang musuh dalam perang salib. Di Syria, kubu tentera musuh yang ditakluki Salahuddin masih teguh hingga kini. Ia dibina daripada belahan Bukit Latakia. Boleh dikatakan, di setiap kota ini dapat dilihat kesan penempatan dan kemudahan penduduk seperti istana, asal masjid sistem pertahanan dan penjara Salahuddin Al ayubi yang berjaya menakluk kembali Baitul Maqdis selepas 88 tahun di bawah kuasa tentera salib membina kota dan kubunya di sempadan ketiga-tiga negara itu bagi melindungi tanah suci ini Kami turut melawat makam Salahuddin yang meninggal dunia pada usia 55 tahun pada 1193 makamnya terletak di luar Masjid Umawi di Damsyik, Syria. Di Lubnan, Aman Palestin mengadakan upacara korban 8 ekor lembu di ladang Kyufat. Ini adalah hasil sumbangan derma korban oleh rakyat Malaysia menerusi kempen sebulan. Daging korban diagihkan kepada kira-kira 20,000 ribu keluarga pelarian Palestin di sekitar Lubnan. Apa yang telah dibuat oleh aman Palestin uh, sejak ini sampai hari ini adalah satu amalan yang amat baik dan terpuji kerana uh, ini adalah satu kegiatan amal jariah uh, yang kena pada tempatnya semangat yang sangat kuat dan patut kita contohi sebab um, dia dapat menewaskan uh, tentera salib dan membebaskan Basul Makadis. Kita ingin semangat berini ada di Malaysia dan di negara-negara umat Islam. Kegembiraan rakyat Palestin menerima daging korban menyentuh hati kami. Keagungan tinggalan secara Islam serta penderitaan yang dialami oleh pelarian Palestin akibat diusir dari tanah air sendiri memberikan keinsafan kepada anggota rombongan. Jika kita sesama umat Islam tidak mengulurkan bantuan kepada mereka, siapa lagi? Oh, ayah saudara, baru ni minum kopi Bali, tapi hari ni pula kopi Arab. Kim, ha? buat balik eh? Oh. Dia beli kat mana? Dekat Syria. Syria? Dia pelik siapa sekarang? Pahit sikit. Tapi menarik lah ya. Dan bersama kita sekarang ni Nur Hakimi Mak Naim, wartawan TV9. Betuah lah. Anak kampung boleh berjalan kata <laughs> Dan juga Ustaz Muhammad Nazmi Mak Nazir. Pengarah program apa yang kita lihat tadi, visualnya, Rehlah Jejak Salahuddin Ayubi yang diadakan oleh, dianjurkan oleh Aman Palestin selama 10 hari dari 2 hingga 11 Disember yang lalu dan katanya 13 orang, Fib. Okay, 13 orang. Ya? Mungkin kita boleh ceritakan sikit bila kita bertolak salam berapa ramai ikut ya dari 2 Disember hmm. sampai 11 hampir ramai 13 orang dan dua dari ibih milail iaitu penyebit uh, azmanaha mm mm dan, okay. uh, dan kita pergi ke tiga negara uh, Jordan, hmm. uh, Lubnan dan Syria Jordan, Lubnan, Syria hmm. eh. uh -huh. baik uh, ustaz agaknya kenapa tiga negeri ini uh, dipilih lang kenapa jejak apa Salahuddin Al ayubi dan kenapa Palestin tidak kita pilih Iran ke Afghanistan untuk mengadakan korban dan sebagainya? So, Okey, okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Boleh tiga soalan sekaligus. Ah, boleh boleh <laughs> insya-Allah. <laughs> Pertama sekali terima kasihlah kepada TV9 kerana menyebut nama Palestin dan pihak kami memilih untuk menjejaki sejarah Salahuddin Al-Ayubi di Jordan, Syria dan Lebanon Pertama sekali, di sini terdapat uh, banyak kesakiran sejarah. Kita imbas balik uh, Ustaz Salihuddin Ayubi uh, ni siapa? Dia memang cekap Tengah Kuda yeah, lah. Ya yeah. saya tahu. Tapi lebih itu, siapa dia ni? beliau adalah antara panglima dan juga pemimpin di dalam umat apa masyarakat Islam dan beliaulah merupakan uh, pahlawan yang telah dapat membebaskan Palestin setelah 88 tahun dijajah oleh tentera salib dan merupakan pahlawan yang terakhir dapat membebaskan Palestin dan sehingga sekarang ini uh, Palestin terus dijajah oleh uh, Yahudi dan tidak ada uh, yang Uh, dapat membebaskan Ini khusus untuk yang nama Salahuddin uh. Yang nama anak Salahuddin Al-Ayubi pun ada kan Kadang-kadang uh, yeah, yeah. tak tahu siapa Salahuddin Al-Ayubi yeah, tu okay. yeah. Dan uh, Jordan Kita pilih Jordan sebagai tempat uh, Pertama lawatan kita Kerana di Jordan ini uh, Terdapat empat kota Salahuddin Al-Ayubi yang utama uh -huh. Di mana kalau kita lihat kota ini Kita dapat kita dapat melihat bagaimana strategi Salahuddin untuk melawan Masjid Al-Aqsa. Dan Alhamdulillah kita dapat melawat tiga kota dan satu lagi kota kita tidak dapat lawati. Dan di Jordan juga kita ziarahi kerana di sini juga ada sepuluh kem pelarian Palestin. Dan seterusnya di Syria kita lawati kerana terdapat satu kota di mana Salahuddin telah menawan kota ini daripada tentera salib dan beliau telah membina masjid dan kota ini merupakan terletak di tempat yang paling tinggi di, di Syria dan uh, antara lain juga kita melawat uh, Syria kerana di sinilah uh, tersemadinya uh, Salahuddin al ayubi dan kuburnya berdekatan dengan uh, kedai ataupun pasar Hamid. Ada ini. makamnya di situ. Ah, pengalaman Kim macam mana? Pergi ke pertama kali ke Kim? Ah, uh, pertama kali. Atau dah banyak kali dah? <coughs> <coughs> tak pernah balik kampung ke pergi <laughs> Silakan Kim, pengalaman. Okey. Um Tengok kesinggalan sejarah uh, Salahuddin okay. Macam amat mengkagumkan hmm. Sebab hmm. orang tak ada teknolo teknologi, hmm. tau hmm. Tapi boleh Bina kota yang ke atas puncak bukit mm -hmm. dari 10km nak sampai dah nampak kota tu. Maksudnya begitu hebat sekali. Ha, begitu hebat sekali. Macam sangat mengagumkan. Lepas tu kalau, kalau tengok balik macam mana dia orang boleh buat atas kota tu macam macam mana nak naik, naik atas buat binaan-binaan uh, semua. Binaan semua kan. macam tu tengok pelarian palestin dekat mm. Syria, dekat uh, Lebanon macam kalau tengok kat Malaysia di Bali ke tahun 50-an lah sangat yeah. lah dah Dia eh. Dia punya ini. ni kem-kem pelarian -kem macam bagaimana? Kem melihat. Ah uh, kem pelarian ni macam ni. Kita tengok rumah tak siap bangunan-bangunan blok. Lepas tu, uh, dia orang duduk. Macam tak ada kemudahan sangatlah. Satu bilik, 10 orang. Sambutan dia orang bila kita datang sana? Alhamdulillah. Dia macam sangatlah suka kita okay, datang. Okey, program kan? ini Kim pergi sana memang bukan pergi melawat saja kan? Bukan pergi belancong lah. Pernah akan menghasilkan program. Akan ditayangkan Aa, di TV. Awal dia. Muharram, insyaAllah. Awal Muharram. Apa tajuknya? Aa, tajuknya, insyaAllah, uh, ada kembara aman ataupun misi aman lah. Sama dia. Kim di Pertama. Ustaz, kalau lihat dalam konteks ini, apa usaha muni uh, amanah Palestin? kastil ini yang telah lama, lama ditubuhkan dan kita juga ada buat korban ya pasal kutipan ni. Yeah. Bagaimana sumbangan yang diagih-agihkan tu baru ni? Uh, pada tahun ini kita alhamdulillah uh, uh. kita dapat uh, apa masyarakat Malaysia telah memberi sumbangan untuk uh, korban ini boleh dikatakan lima kali ganda daripada tahun yang lepas dan pada tahun ini kita untuk di Lebanon kita telah menyumbang sebanyak 10 dolar US 10 ribu dolar US dan untuk Gaza kita dapat hantar sebanyak 30 dolar US dan khususnya di Lebanon daripada jumlah 10 US ini kita dapat mengagihkan lebih kurang 20 ribu kepada 20 ribu keluarga. Banyaklah sumbangan yang dapat kita iya, sampaikan. Pedih kata alamat kita tercapai A, eh. Jadi rupanya. kalau orang nak terus menyumbang kepada Aman Palestin bagaimana patut mereka buat? Mereka boleh lawati website Aman Palestin uh -huh. di www.amanpalestin.org uh -huh. ataupun boleh menghubungi nombor telefon Aman Palestin uh -huh. 89267019. Uh -huh. 89267019. Uh, boleh bubunglah atau ataupun uh -huh.